Akmal Saleh tetap pertahan calon Pemuda UMNO tanding kerusi Dun Mahkota. Pemuda UMNO pertimbang keputusan menghadap Sultan Pahang. Zahid mahu bawa rayuan Tajuddin ke peringkat tertinggi parti. Dr. Mahathir dan Zahid hadir mahkamah berhubung isu kuti. Exco Terengganu duka cita dua penyertaan penerjun wanita Muslim di Sukma. Gerakan dakwa kerajaan gagal tunaikan janji beri bantuan subsidi diesel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Calon dari Pemuda UMNO didakwa lebih sesuai dan yang antara terbaik untuk bertanding bagi kerusi Dun Mahkota. Ketua Pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh berkata sudah menjadi keutamaan baginya selaku Ketua Pemuda untuk menghantar nama calon yang berkelayakan untuk mengekalkan Dun Mahkota. Beliau yang mengulas berkaitan rayuan daripada Nurul Hidayah agar kerusi tersebut dapat dikekalkan untuk calon wanita berkata hal itu bukan hanya soal anak presiden semata-mata. Menurutnya adalah lebih baik meletakkan calon dari Pemuda kerana ia akan melibatkan maruah keluarga Barisan Nasional. Dahulu wanita UMNO melalui jurucakapnya Nurul Hidayah merayu agar kerusi Dun Mahkota dikekalkan untuk calon wanita UMNO. Nurul yang juga exco wanita UMNO berkata adalah sewajarnya calon wanita diberi peluang bertanding di kerusi yang dianggap sebagai laluan mudah untuk BN menang. Sementara itu, Dr. Akmal Saleh juga ada berkongsikan pandangan berkaitan titah addendum Datuk Seri Najib. Kata beliau, Pemuda UMNO sedang mempertimbangkan untuk menghadap Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bagi membolehkan Najib Razak menjalani baki hukuman penjara sebagai tahanan rumah. Namun, mereka akan bertindak selepas rayuan bekas Perdana Menteri itu selesai di mahkamah. Beliau berkata demikian pada satu sidang media yang diadakan selepas Perhimpunan Agong UMNO 2024 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur. Najib yang kini sedang menjalani hukuman penjara berhubung kes SRC International menfailkan permohonan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 1 April lalu untuk mendapatkan kebenaran semakan kehakiman. Dakwanya satu titah addendum dalam pengampunan diraja baru-baru ini membolehkan beliau menjalani baki hukuman penjara 6 tahunnya di bawah tahanan rumah. Hubungan Tajuddin Abdul Rahman dengan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi kelihatan semakin pulih di sebalik konflik yang pernah berlaku sebelum ini. Perubahan itu diakui berlaku apabila terdapat beberapa gambar yang tular di media sosial menunjukkan kemesraan kedua-dua ahli politik tersebut. Ahmad Zahid juga menyatakan bahawa beliau akan mempertimbangkan rayuan bekas ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO terhadap penggantungan keahliannya selama 6 tahun. Memetik laporan daripada Malaysia Kini, Timbalan Perdana Menteri itu bertemu dengan Tajuddin selepas melihat bekas ahli Parlimen Pasir Salak berdiri di luar Dewan Merdeka, Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur yang menjadi lokasi UMNO bersidang. Tajuddin tidak dapat memasuki Dewan Perhimpunan kerana keahliannya digantung namun tetap hadir kerana rindu kepada UMNO. Hubungan di antara Ahmad Zahid dan Tajuddin menegang selepas kedua-dua mereka bertentangan pandangan seawal 2021 termasuk apabila dia menongkah arus dengan tidak bersetuju menarik sokongan daripada Mohyiddin Yassin selaku Perdana Menteri. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad tiba di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sebentar tadi dalam kes samannya terhadap Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berhubung isu kuti. Dr. Mahathir hadir bersama isterinya, Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali dan anak lelaki mereka, Datuk Seri Mukris. Dalam prosiding hari ini, Mahathir dijangka memberi keterangan berhubung kes samannya terhadap Ahmad Zahid.
Berdasarkan penyataan tuntutan yang difailkan pada 20 Julai 2022, Dr. Mahathir mendakwa Ahmad Zahid telah mengeluarkan kenyataan menfitnah terhadapnya semasa mesyuarat UMNO bahagian di Kelana Jaya pada 30 Julai 2017 dan kenyataan itu diterbitkan semula di YouTube Astro Awani dan beberapa portal berita dalam talian yang boleh diakses oleh pengguna internet tanpa sebarang sekatan. Dakwanya kenyataan fitnah tersebut antaranya membawa maksud bahawa beliau bukan dilahirkan sebagai seorang Melayu atau Islam dengan nama asal yang didakwa sebagai Mahathir anak lelaki Iskandar Kuti dan menggunakan orang Melayu semasa menjadi Perdana Menteri untuk mendapatkan keuntungan politik dan peribadinya selain memperkecilkan rakyat Malaysia berketurunan India Muslim. Exco Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Terengganu, Hishamuddin Abdul Karim menyuarakan rasa terkejut dengan laporan dua atlet wanita Muslim mewakili negeri itu dalam acara terjun pada Sukan Malaysia, Sukma. Hishamuddin berkata kerajaan kekal berpegang kepada kod etika berpakaian atlet Muslim ketika bersukan yang telah dikeluarkan sebelum ini. Wakil rakyat PAS itu menjelaskan penyertaan dua penerjun itu dalam sukma di luar pengetahuannya sambil memaklumkan kos membawa atlet berkenaan ditanggung belanja oleh Persatuan Renang Amatur Terengganu. Beliau juga telah meminta pihak pengurusan Majlis Sukan Negeri Terengganu menyediakan laporan lengkap berkaitan isu berkenaan dan akan memanggil pihak persatuan termasuk MSNT selepas selesai perjalanan sukma. Pada 2018, Terengganu meletakkan syarat bagi atletnya mematuhi pemakaian patuh syariah sama ada mengambil bahagian dalam dan luar temasha. Gerakan Rakyat Malaysia, gerakan mendakwa kerajaan gagal menunaikan janji memberikan subsidi diesel kepada syarikat perniagaan yang berdaftar. Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau berkata, situasi itu menyebabkan syarikat-syarikat terbabit berdepan cabaran serius dalam meneruskan operasi perniagaan mereka. Hal itu juga telah memberi kesan yang ketara kepada syarikat-syarikat yang bergantung kepada diesel menyebabkan tekanan ekonomi dan kesukaran pengeluaran yang meluas. Dalam perkembangan berkaitan, beliau turut mendakwa golongan penternak juga tidak menerima subsidi seperti dijanjikan kerajaan sejak 7 bulan lalu bagi menstabilkan bekalan telur ayam di pasaran. Jelasnya, kegagalan itu bukan sahaja menjejaskan pendapatan penternak tetapi juga menyebabkan kekurangan bekalan telur yang serius di pasaran. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.